Termometer inframerah tanpa sentuh tidak mengeluarkan sebarang radiasi berbahaya dan selamat digunakan. Ini kerana peranti tersebut hanya berfungsi mengesan dan mengukur haba yang dikeluarkan daripada sesuatu objek dan tidak mendatangkan mudarat kepada kesihatan manusia. Lantas, pihak berkuasa peranti perubatan atau MDA sedang membangunkan laman carian khusus untuk pengguna membuat pengesahan kesahihan peranti perubatan mereka. Ketua Eksekutifnya Ahmad Sharif Hambali berkata pemeriksaan ketat sentiasa dilakukan bagi memastikan peranti perubatan seperti termometer menepati standard keselamatan sebelum sampai kepada pengguna. Infrared termometer bukanlah suatu alat penembak. Dia tidak mengeluarkan apa-apa radiasi. Sebaliknya, dia mengesan dan mengukur radiasi infrared daripada tubuh. So, oleh kerana dia tidak mengeluarkan apa-apa radiasi, dia sebenarnya tidak ada memberi apa-apa kesan sebagaimana yang didakwa dalam apa yang telah tular dalam social media dan sebagainya. Baik, laporan